Malay Archipelago, The Origin of Malay merupakan satu kajian genetik pertama membuktikan bangsa dan rumpun Melayu bukan berketurunan migrasi wilayah Yunan di China. Sebaliknya, alam Melayu dipercayai telah wujud sejak 60,000 tahun dahulu. Timbalan Dekan Pusat Pengajian Sains Kesihatan Universiti Sains Malaysia, Profesor Madya Zafarina Zainuddin berkata, ia dibuktikan melalui kajian saintifik ke atas nenek moyang dahulu menunjukkan usia alam Melayu lebih tua berbanding kumpulan nenek moyang Yunan Cina. Apabila datangnya penemuan secara saintifik seperti apa yang telah saya dan kawan-kawan saya lakukan, maka ia lebih jelaslah menunjukkan bahawa kita bukan berasal pada Yunan. Malah di bahagian China sendiri, mereka dikatakan berasal daripada kawasan selatan China dan kemudian bergerak ke atas. Dan apabila itu berlaku, menunjukkan kawasan utara China lebih muda daripada kawasan selatan dan kita lebih tua daripada kawasan selatan China. Pembuktian itu menurutnya selari dengan kajian DNA di benua China oleh Institute of Kunming Yunan yang menggunakan 6,000 sampel DNA mitokondria, sekaligus menolak model kereta api ekspres dari Taiwan yang tiada bukti genetik arkeologi. Kenyataan tersebut disokong oleh pensyarah University of Oxford, United Kingdom, Profesor Dr. Stephen Oppenheimer yang menyatakan orang Melayu merupakan kumpulan pertama yang berada di tanah Melayu. The Malay Peninsula is extremely important in prehistory. But more specifically, as far as the Malays are concerned, this research denies and disproves the conventional view which people are taught in school, which is either that the Malays came from Yunnan or that they came from Taiwan. It's not true.